A. Airplane. B. Bat. C. Crocodile. D. Duck. E. Elephant. F. Frog. G. Gorilla. Eight. Hen. I. Ice cream. J. Jellyfish. K. Koala. L. Lion. M. Mouse. N. Nest. O. Owl. P. Penguin. Q. Queen. R. Rabbit. S. Snake. T. Tiger. U. Umbrella. B. Vulture. W. Walrus. X. Xylophone. Y. Yacht. Z. Zebra.